Ya, assalamualaikum. Hari ini hari Sabtu, 9 hari bulan November 2019 bersama dengan 12 Rabiul Awal 1414 Hijrah. Sambutan perarakan Maulidur Rasul bermula dari Takadum Ma'arif hingga ke Pondok Pasir Tumbuh. InsyaAllah sekejap lagi. Allah'a emanet olun.
Bye.
Okay, di sini akan tarik tanduk pasti tumbuh. Okay, perjalanan daripada Sekolah Agama Taqadum Ma'arif kepada Pondok Pasir Tumbuh.